Kecoh lagi kononnya pelancong warga China dan India bebas keluar masuk negara ini. Lapor sebuah portal, pelonggaran dilaksana menerusi surat arahan dikatakan dikeluarkan Jabatan Imigresen. Menerusi arahan itu, jabatan berkenaan didakwa tak lagi kisah jika syarat tak dipenuhi. Ini termasuk tidak ambil kira tempoh maksimum pas lawatan sosial dimiliki atau status tempahan penginapan pengembara. Pelancong dua negara itu juga tak perlu disoal ketika masuk negara ini. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak tepat. Ia sebenarnya isu lama yang dikita semula dan pernah dijawab pihak berwajib. Ketua Pengarah Imigresen memaklumkan semua pengembara kekal tertakluk kepada peraturan semasa. Arahan dalaman dikeluarkan hanya bertujuan memperkemas proses kerja jabatan. Ia selaras pelaksanaan pengecualian visa 30 hari kepada warga China dan India di bawah pelan liberalisasi visa. Bagaimanapun, proses semakan keselamatan kekal dilaksana termasuk tindakan rekod dan semakan biometrik. Jabatan Imigresen menegaskan integriti kekal jadi keutamaan. Elak cipta keraguan, usahanya kongsi maklumat terpilih dan diamkan sebahagian lagi informasi bertujuan reka persepsi. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.